Seterusnya, agensi penguatkuasaan maritim Malaysia Pulau Pinang menahan sebuah bot nelayan Indonesia yang menceroboh perairan negara untuk menangkap ikan. Bot yang dinaiki 5 kru itu ditahan dalam rondaan Op Benteng Laut dan Op Pertiwi di kedudukan 52 Batu Nautika Barat Daya Pulau Kendi, Pulau Pinang, Jumaat lepas. Di mana Pengarah Maritim Negeri Kapten Maritim Abdul Razak Muhammad berkata kesemua yang ditahan dipercayai warga Indonesia. Mereka berusia antara 22 hingga 46 tahun dan didapati tidak mempunyai dokumen pengenalan diri yang sah atau kebenaran melakukan aktiviti penangkapan ikan di perairan Malaysia. Bot dan tahanan dibawa ke Ibu Pejabat Maritim Malaysia Negeri di Georgetown untuk proses saringan COVID-19 sebelum diserahkan kepada pegawai penyiasat untuk siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 15-1-A Akta Perikanan 1985. Jika sabit kesalahan, tekong boleh dikenakan denda sehingga RM6 juta atau penjara tidak melebihi 3 tahun, manakala kesemua awak-awak boleh didenda sehingga RM500,000 seorang atau penjara tidak melebihi 2 tahun.